Tumpuan berita malam ini. Yang di-Pertua Negeri Sarawak dan isteri serikan karnival baca perdana dan pesta buku Sarawak 2025. Mizuho Bank Asia Pasifik sedia sokong Sarawak dalam projek tenaga mampan. 7,407 anggota badan beruniform dikerah hadapi MTL. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Bakmur bersama saya Al-Fairis Jumurin. Yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi Tuan Kujafar dan isteri Tok Puan Datuk Puan Tinggi Fauziah Muhammad Sanusi menyerikan Karnival Baca Perdana dan Pesta Buku Sarawak 2025 yang diadakan di The Hills di sini pada Selasa. Kehadiran beliau dan isteri telah disambut oleh tetamu kehormat yang turut hadir dalam majlis tersebut. Hadir menyambut ketibaan Timbalan Menteri Perpaduan Negara Saraswati Kandasami, Pengerusi Lembaga Pengurusan Pustaka Negeri Sarawak, Datuk Dr. Abang Abdul Rauf Abang Zen, Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak Japri Bujang, Masli serta Div kenamaan yang lain. Sejurus tiba ke majlis perasmian yang di Pertuan Negeri Sarawak dan isteri disambut dengan persembahan selamat datang dan turut menyaksikan persembahan bicara berirama. Pada kemuncak majlis, Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi telah menyempurnakan simbolik perasmian dan seterusnya turut menyempurnakan pelancaran 8 buah buku baharu pada majlis tersebut. Beliau bersama isteri turut berkesempatan menyampaikan hadiah kepada pemenang anugerah periktarafan pembaca aktif 2024 serta anugerah pemenang pertandingan bicara berirama sebelum bergerak untuk melakukan lawatan ke reruai pameran. Pesta Buku Sarawak 2025 berobjektifkan untuk menggalakkan budaya membaca dalam kalangan masyarakat, terutamanya generasi muda di samping meningkatkan akses kepada bahan bacaan berkualiti dengan harga mampu milik. Tahun ini Pesta Buku Sarawak 2025 disertai oleh 32 pamer dari dalam dan luar negara yang berlangsung sejak 27 September lepas dan berakhir pada 5 Oktober kelak. Mizuho Bank Asia Pasifik, sebuah bank global dengan salah satu pangkalan pelanggan terbesar di Jepun, menyatakan kesediaan untuk bekerjasama serta menyokong Sarawak dalam pembangunan projek tenaga mampan termasuk hidrogen, karbon dan biojisim. Ketua Pegawai Eksekutifnya Koichi Zaiki berkata, kunjungan itu menjadi platform untuk memperkenalkan keupayaan Mizuho Bank dalam bidang penyah karbonan yang sudah diterajui mereka di rantau Asia Pasifik, sekaligus membuka ruang untuk meneruskan kerjasama di Malaysia, khususnya Sarawak. Menurutnya, Mizuho Bank mempunyai pengalaman luas dalam projek global seperti carbon capture, utilization and storage CCUS dan hidrogen, Justru pihaknya melihat potensi besar untuk membawa kepakaran serta pelanggan Jepun mereka menyertai projek strategik di Sarawak. Here we're a bank so we're more than willing to finance or advise a project to be what we call bankable. Katanya kepada pemberita selepas memadakan kunjungan hormat ke atas Premier Sarawak, Datuk Parti Gitaan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Dato' Abang Openg di Kompleks Satria Pertiwi di sini pada Selasa. Menurut Koichi, pihaknya turut memaklumkan Premier Sarawak mengenai kerjasama sedia ada bersama Kementerian Tenaga dan Kelestarian Alam sekitar Sarawak Misti melalui beberapa bengkel bertemakan hidrogen, biojisim dan kredit karbon. Um we finished up talking about our um potential um financing um to the projects here. Um, and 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 the possibility to team up with some of the banks over here um, to to make the pro uh, project viable um, and, and, and and I'm going forward. So that's pretty much the summary of uh, what we discussed, and I think um, the right honourable was very receptive um, to to what we I'm um, um, to, um, told him, and and he was willing to try to accelerate or push us in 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 in. in and going down the line that we we said we want to do Seramai 7407 orang anggota badan beruniform yang terdiri daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM, Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS termasuk Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak JKNS akan dikerahkan untuk bersiap siaga bagi menghadapi musim monsun timur laut MTL Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata MTL kali ini dijangka berlaku dalam bulan November tahun ini hingga Mac tahun hadapan di mana semua yang terlibat telah bersedia dengan anggota dan aset yang diperlukan sekiranya berlaku bencana. We were informed bagi personnel the total yang disediakan untuk semua agensi saya sebut tadi adalah 7,407 orang. Dari segi land asset, kita ada 3,600 orang 37 Land asset termasuk kenderaan dan sebagainya Then uh, water asset Perahu dan sebagainya 8,619 Air asset kita ada 14 Termasuk helikopter, buah, helikopter dan drone Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBNS di sini pada Isnin. Dato' Amar Douglas yang juga pengurusi JPBNS menambah jumlah anggota ini akan diperkuatkan dengan 22,428 orang sukarelawan yang akan bersedia membantu menghadapi MTL nanti. Beliau dalam pada itu turun menegaskan bahawa UKPS juga akan digerakkan untuk memimpin operasi di lapangan termasuk penubuhan pasukan tindak balas kecemasan komuniti untuk mengawal keadaan di kawasan yang sukar dicapai segera oleh badan beruniform. Community emergency response team adalah jawatan kuasa uh, masyarakat tempatan di mana kita telah membimbing mereka untuk uh, mengambil tindakan kalau ada berlaku any disaster di dalam kampung or longhouse untuk uh, tidak ada nyawa yang hilang dan harta dapat kita selamatkan. These people are regularly being trained kesambo bahawa kampung enong ofs in sarawak are very far very remote difahamkan sebanyak 658 pusat pemindahan sementara telah dikenal pasti dengan arahan supaya semua peralatan diperiksa dan diperbaiki agar sentiasa bersedia digunakan apabila diperlukan Kejayaan Pusat Jantung Hospital Umum Sarawak hingga tersenarai sebagai salah satu daripada 100 hospital terbaik Asia Pasifik oleh Newsweek dalam tempoh dua tahun berturut-turut bukanlah kerana peruntukan besar daripada kerajaan semata-mata. Sebaliknya hasil daripada komitmen komuniti, warga perubatan dan sokongan yayasan tempatan. Timbalan Prima Sarawak Datuk Amal Prof. Dr. Sim Kui Hian berkata, meskipun pusat itu beroperasi dengan sumber kewangan yang terhad, dedikasi bersama masyarakat menjadikan hospital jantung itu terus berkembang hingga mencapai taraf antarabangsa. Last two years, the new has ranked us as top 100 in Asia Pacific. Top hundred Asia Pacific. It's not, because, it's not just because all the uh, federal government give us so much money, you know, But because they never give us enough. Yet we still top hundred. It means a commitment of everyone. The community come together. Uh, the doctors and nurses working so hard. Uh, uh, the, uh, and then then uh, the the community. Ah, uh, the Serah uh, Foundation. Like today, Serah Foundation together with uh, uh, letters they say. coming together to do something. Yeah? And this is very important. Katanya ketika ditemui media selepas majlis penyerahan sistem ultrasound ekokardiologi di pusat jantung HUS pada selasa. Beliau menegaskan peranan komuniti amat penting kerana hospital komuniti seperti pusat jantung Sarawak sentiasa memerlukan sokongan tambahan di luar kemampuan kewangan kerajaan. Katanya Pusat Jantung Sarawak juga memainkan peranan aktif membantu memperkukuh perkhidmatan kardiologi di hospital lain termasuk menyediakan mesin angiogram di Hospital Bintudu yang kini berfungsi sebagai pusat satelit kedua dengan manfaat kepada sekurang-kurangnya 200 pesakit setahun. Selain itu, ujarnya, hospital Sibu turut menerima manfaat dengan perolehan mesin MRI kardiologi bernilai RM5 juta ringgit tahun ini. Menjadikannya hospital kedua di Malaysia selepas Kuching yang mempunyai kemudahan seumpama itu. Festival Filem Antarabangsa ASEAN AIFA 2025 yang akan berlangsung pada 13 hingga 15 November depan mencatat sejarah baru apabila menerima lebih 200 penyertaan filem jumlah tertinggi sejak ia mula diperkenalkan pada tahun 2013. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, IFA telah berkembang sebagai sebuah festival filem berprestij rantau ASEAN dan kini diiktiraf sebagai platform penting pertemuan penggiat industri kreatif. So, but then again when it come to IFA or the film festival and award, uh, we would want to see This as a landasan, a platform to nurture or to grow those in the movie industry. Bercakap dalam sidang media di sini pada Isnin beliau menambah kejayaan ini membuktikan Serawak semakin dikenali sebagai destinasi penting industri kreatif global seiring perkembangan pusat ekonomi kreatif dunia yang kini menjadi sektor bernilai. Penganjuran kali ini turut memperkenalkan Borneo Documentary Awards yang akan mengangkat karya dokumentari bertaraf antarabangsa serta ASEAN Unifest yang memberi peluang pelajar universiti menghasilkan filem pendek bertemakan Matlamat Pembangunan Lestari SDGS. AIFA 2025 turut menampilkan as selebriti prolific Hong Kong Simon Yam yang akan hadir ke Kuching untuk sesi bertemu peminat di Kuching Waterfront berhampiran Godan Amphitheatre. Malam Gala pula akan diserikan dengan persembahan penyanyi terkenal Indonesia, Ruth Sahanaya bersama legenda muzik Malaysia, Dato' M. Nasir. Premier Sarawak Dato' Pak Tinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zahari, Tun Dato' Abang Openg dijadualkan merasmikan Sekolah Rendah Agama SRA Majlis Islam Sarawak No. 2 Kuching pada Jumaat ini 3 Oktober 2025. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, penyelaras projek untuk Agensi Pembangunan Wilayah DBKU dan Hal Ehwal Islam, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, majlis perasmian ini akan menjadi detik bersejarah kerana ia melandakan penambahan sebuah lagi institusi pendidikan agama rendah di bawah Majlis Islam Sarawak. Permintaan kemasukan ke sekolah rendah agama milik Majlis Islam Sarawak bagi murid tahun 1 amat tinggi pada setiap tahun pada tahun ini 2022 seramai 775 orang pemohon untuk memasuki sekolah rendah sekolah rendah kita kemasukan tahun 1 di Sekolah Kebangsaan Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hasan manakala 196 orang pemohon untuk kemasukan tahun 1 di Sekolah Kebangsaan Agama Ibnu Khadun Semerahan Memandangkan bahawa permintaan melebihi kotai yang disediakan, maka Sekolah Rendah Agama Majlis Islam Sarawak kedua Kucing ini diwujudkan bagi menampung permintaan ibu bapa sekaligus dapat meningkatkan peluang pada anak-anak masyarakat Islam untuk mengikuti pendidikan agama di sekolah-sekolah di peringkat sekolah rendah. Katanya semasa sidang media khas mengenai majlis tersebut di Pejabat Majlis Islam Sarawak Kucing pada Isnin. Selain itu beliau juga memaklumkan bahawa pada Februari 2025 SRA MIS No. 2 Kuching telah memulakan operasinya dengan pengambilan sulung seramai 160 orang murid yang ditempatkan dalam 6 kelas darjah 1. Sekian Buletin UKAS bersama saya, Alfairis fairis Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin UKAS dengan paparan karnival baca perdana dan pesta buku Sarawak 2025 di The Hills di Kuching pada Selasa. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam UKAS.